Hi, Toro. Hi. Hi. Salani. Tu vas quoi pour te signer là? Pung tere makai tere thora ni panda. Talk to her now. You want to go in the kind of your next love? Good night. Pungada, Punta Maka, Gaying I lady here. The two of them. Quite room, Jimmy Story. Ask for your positive. Oh, yeah, whatever. Bye bye. Bye bye. Tata. Goodbye. Ask quite a little bit later. You were ready. Matanka let you know, Jim. Bye bye. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. Getting broke.
How are you? I'm going to go to the house. Hi. She's a little bit of a Cintura, pasal ini aku tu memang sebagai hanya tera pendapat lah pelik lah panina ko. Tu nak je, yang pasum sang nari.
Get the end of it. Go. Tahu di mana macam yang tu kita nak, macam orang rupi kan? Kang tak berjuang tu sama ni ya tu. Nada rasa mana? Sampai di, mana pasal dah cakap punya jahat lah. Kita usah bina. 42 sih dalam sesari. Ayo sih, kita akan lagi sakit betul. Kau orang yang mawar ni. Sonda salah ni. कृपया अपना मास्क हर समय पहने रखें। आपको सुबह यात्रा की शुभकामनाएं। धन्यवाद। हाय। सुना? हाय गाय। तुम अखंड जाओ। नायका ने संग जिला ने। अरे कभी नहीं। क्या मिला होता रहा? मना पर हिमना मुझे नहीं दिला बा। Rumah itu kita bini. Dedi, dia halau dulu. Dedi, dia dah nampak dia. Very, very nice one. Terus dia. Background, ini dia. Background jam. Soalan kan saya, soalan kan itu tuang dulu. Soalan kan tadi. Tadi tu tadi tu saya kan tahu macam mana kan tadi saya beli cat malai ba. Masih nak hand by dana saya nak kan 42 saya nak kan cat pergi. Masih nak hand mana? Do? Yang tada? Okay. Meta dar gaye. Salah salah. Masalah. Palu. 先炒辣椒，先炒这儿。快！Welcome on board，好了。今天没事，不是开呀，这个。这没事，到过了。 Kolkata ya bosan kan? Ni am sendawa malu ko. Ni sih.
Nian sim boy da. Bolu pas lo thi yo khoy. Ana khan lo khong ga. Khong la thok khang samari sho. Ai gi di yong jaw ri. It's very, very beautiful happening. What are you doing? Thank you.